Hello guys, what's up? It's me Harry from Wakaka Crew. So hari ni kita akan belajar B-boy lah. Mesti B-boy sebab I'm a breakers man. So hari ni kita belajar about freeze, which is kita panggil dia pipe. Dia lebih kurang sama dengan L-kick, tapi berbeza. Perbezaan dia kaki dua ni dia more flexible, pergi sini sikit je lah. Sikit je direction dia. So yeah, korang dah ready nak belajar? Warm up dulu. Macam mana pipe, macam mana rupa dia dan macam mana shape dia. Dia macam ni, kaki dia pergi, dia rapat. Tadi L-kick macam ni, pipe macam ni. Interesting kan? Yes, of course. Ni makanan aku tau. Cik, siapa pernah tengok capoeira? Capoeira dia start daripada macam ni. So benda tu pun boleh belajar sikit lah, sebab dia terus pergi power macam tu, about momentum lah So tangan tu make sure kuat. Macam mana nak tangan kuat? First, kita kena cari dinding. Kita buat handstand. Kita buat handstand, make sure ni dinding. Ni tangan anda semua. Belakang tu dah dinding lah. So that boleh tahan dekat dinding. So kita boleh tahu tangan kita kuat ataupun tidak. Tapi handstand kita gunakan dua tangan. Ini satu tangan. You can go macam sikit, sebab kita nak tahu kuat atau tak kuat. Sometimes boleh jatuh macam ni. Kalau jatuh dekat bahu tak apa, jangan jatuh kat muka. Kalau jatuh muka jangan salahkan Harry, sebab Harry ajar yang proper punya. Before nak buat benda tu, kita warm up dulu. Kita punya wrist tarik macam ni dalam 8 saat ke apa. Pergi macam ni. Kenapa saya suruh pergi macam ni? Kita warm up bukan nak kuatkan tangan ni, wrist kita. Kalau rasa macam stretch, yes lah tu. Macam ni, and then kita pergi macam ni. So kita punya bahu dia macam what if lah, contoh lah kita jatuh, at least about bad happen tu takkan jadilah, insyaAllah. So kita pergi macam ni semua. After that, jangan terus mula dengan satu tangan. Jangan jangan. Okay, kita akan dua tangan, handstand. Stand, bawa pergi. Biar je badan straight macam handstand. Sebenarnya kalau L-kick semua badan macam ni, menghadap sana. Tapi permulaan senang macam ni. Ya, biar belajar macam dah rasa kuat sikit. Dia bukan kuat dekat sini. Kalau L-kick ke F-freeze semua, dia bukan kuat kat sini. Dia shoulder, dia main shoulder. Okay, so one more time. Semua ikut lepas. One more time. Lepas. Okay, next step, kita bawa badan ni direction pergi sini. Contohnya, nampak? One more time. Stretch je. Kita akan rasa something macam masa kita stretch. So dia jadi direction dah memang confirm sini. Okay, kalau pipe, terus bawa kaki. Tadi L-kick macam ni kan, ni terus angkat je. So nak pipe ni make sure kita nak pinggang kita warm up je macam ni. Biarlah orang kata tak senonohnya, biar je kita buat apa kita nak kan. So macam ni lama-lama, biar rasa pinggang kita tu stretch. After that, baru boleh buat. Okay, semua nak ikut ke? Jangan ikut sekarang, benda makan masa. Okay, professional. Ha! One more time. One more time. Itulah dia pipe daripada Heavy Wakaka Crew. So, untuk sesiapa yang nak dapatkan baju dari Wakaka Crew, klik link dekat bawah.